Jadi masalah pendaftaran tak timbul kerana berjuta yang dah daftar yang belum pun divaksin. Dan macam di Selangor, jumlah yang divaksin itu paling rendah. Seperkara lain ialah jumlah yang membimbangkan dan kadang-kadang dihebahkan soal pendaftaran. Saya setuju dan saya di Port Dickson ada kumpulan sukarelawan berikan keutamaan kepada OKU, orang-orang tua yang sukar bergerak, kita siapkan kenderaan dan sebagainya. Kementerian sediakan RM20,000 kepada semua kawasan parlimen. Saya harap ahli-ahli parlimen menyegerakan ya, menggunakan jentera kerajaan dan jentera sukarelawan untuk meningkatkan usaha. Tetapi jumlah pendaftaran kalau lihat paling tinggi ialah di Selangor. Selangor dapat pendaftaran tinggi itu kerana menggunakan seluruh jentera, ahli majlis, ketua kampung, ya, jawatankuasa masjid, jawatankuasa surau untuk membantu mendaftarkan. Jadi masalah pendaftaran tak timbul kerana berjuta yang dah daftar yang belum pun divaksin. Dan macam di Selangor, jumlah yang divaksin itu paling rendah. Jumlah memang ramai tetapi peratus itu masih paling rendah. Masalah paling besar adalah di Selangor, di wilayah persekutuan Kelantan, Sabah. Jadi kalau pandangan saya, patut kita beri tumpuan dan teruskan ke negeri-negeri lain, Negeri Sembilan, Sarawak, Terengganu dan lain-lain supaya mereka juga dapat vaksin, terutama di kawasan-kawasan yang mungkin dianggap lebih mencabar.